Majlis Amanah Rakyat MARA menyasarkan untuk melahirkan seramai 15,000 usahawan baru melalui Pelan Strategik MARA PSM 2021-2025. Pelan itu merupakan kesinambungan usaha MARA untuk mengukuhkan budaya kerja berprestasi tinggi dan mendayakan pemerkasaan Bumiputera berlandaskan hala tuju yang ditetapkan untuk 5 tahun akan datang. Pelancaran PSM 2021-2025 disempurnakan Pengerusi MARA Dato' Azizah Mohamad Dun di Ibu Negara. Tumpuan diberi kepada pewujudan ekosistem yang kondusif dan holistik serta membangunkan teras utama yang meliputi keusahawanan, pendidikan, pelaburan dan perkhidmatan. Ia selari dengan wawasan kemakmuran bersama 2030. Malah akan terus maju dan dapat sustain lagi. That is the main point kita lah untuk memastikan sustainability. Dan dalam tempoh 5 tahun ini, kita juga berhasrat untuk mensasarkan untuk membangunkan 15,000 lagi usahawan baru. Pelbagai kejayaan dicapai MARA melalui pelan strategik terdahulu termasuk menyumbang sebanyak 92.7% tenaga kerja dan kebolehpasaran melalui sektor pendidikan. MARA juga telah menyediakan kemudahan pembiayaan perniagaan kepada 256,777 usahawan, manakala 836,347 usahawan telah menerima kemahiran melalui program latihan keusahawanan MARA.